2, 1, go. 3 left, into 3 right, into 2 left. Don't cut. 5 right, 40. Over jump, 80. Over crest, 3 left, 80. 3 right, 100. Over jump, 80. 6 left, 80. Over crest. 80. Over crest, 80. 5 right, 100. 4 right, 130. 4 left, 60. 1 right, 80. 5 left, 60. 1 right, 200. 6 left, 40. Off the gravel. 6 left, 60. Over crest. 2 left. Off the tarmac, 80. 4 left, 100. Off the gravel, 80. 5 right, 100. 5 right, 100. Off the tarmac, 100. 6 right, don't cut, 80. 5 left, 100. 5 right, don't cut. Off the gravel, 40. Over crest, 80. 6 right, 200. Off the tarmac, 100. 6 left, 80. 5 right, don't cut. 40. 3 right, don't cut. 40. 1 left, 40. Over finish.
On to grapple. 80. All right. 80. 6 left. 80. 1 right. 80. Airman left. 40. 3 right. On to tarmac. 6 left. 40. Hairpin right, 60. 6 left, 100. 5 left, 150. 5 right, onto gravel, 3 right, 60. 1 left, 40. Long, 2 right, 100. Over jump, 80. 5 left, 100. On to tarmac, 5 left, 80. 5 left, 80. 5 right, 100. 6 right, 60. 6 left, don't cut, 80. 5 left, 80. 2 right, 60. On to gravel, 40, 4 left, 80, 3 right, 80,
Three, two, one, go. Three left, into two right. Three left, 40. Oxidama, 150. Four left, 100. Six left, don't cut. 40, five right, 170. One left, don't cut. Onto gravel. Five left, 40. Two right, 100. Four right, 40. Over jump, 60. Two right. Six left, 60. Five left, 100. Six left, 100. Over crest, 40. On the farmer, 60. Over crest, 40. Six left, 60. Over crest, one right, 80. One right, 170.
7 cut. 100. 3 right. 60. 5 left. 4 right. Into. 5 left. Over crest. 150.